boleh kita mau haji yang menggunakan dana awam di tanah daripada 1MDB yang sepatutnya wang besar itu sepatutnya digunakan untuk menjadi apa-apa pelaburan daripada syarikat yang kita tahu dah mempunyai kredibiliti kewangan yang sangat lemah. Tanah yang dibeli itu tak tengok semua, tengok laporan yang keluarkan daripada siasatan daripada Parti Sirani. Okay, kalau betul lah just proposal sebab ketemu haji sepatutnya kena berani tampil ke depan berhadapan dengan rakyat sendiri di Pencarum, keluarkan laporan yang secara rasmi daripada Lembaga Tamu Haji, tunjukkan kepada rakyat khususnya Pencarum bahawa Lembaga Tamu Haji tak pernah menggunakan orang sen buat rakyat untuk melabur dalam 1MDB. Kalau betul Lembaga Tamu Haji mengeluarkan kenyataan penafian kepada laporan yang dikeluarkan dari sini. Ada satu yang kata bagi saya, kalau itu terpulang kepada Lembaga Tamu Haji, tapi tengok kepada pro dan kontra kepada penjualan tersebut. Kalau memberi hasil pulangan yang baik untuk mesyuarakan nilai ekonomi Tamu Haji dengan baik, maka jualah. Kalau hasil penjualan tu memberi impak yang negatif, saya rasa lebih selayaknya minta pendapat daripada pencarum sendiri secara kolektif daripada pencarum. Memorandum untuk membantah tindakan Tabung Haji lah. Tabung Haji dia buat apa ni, dia beli tanah dengan 1MDB. Jadi peniaga tu ada banyak perbincangan, antaranya harga pembelian yang jauh lebih mahal daripada harga 1MDB beli tanah tersebut, dan kemudian peniaga tersebut menggunakan wang pelabur lah. Jadi sekarang ni kita apabila rakyat desak, pihak Tabung Haji telah bersetuju untuk jual balik tanah. Jadi kalau tidak salah, dia jual tanah. Jadi atas sebab itu kita mendesak menerusi Tabung Haji dari lembaga pengarah dia untuk meletakkan jawatan. Kita tidak ada apa-apa isu dengan kepimpinan Tabung Haji, staff dia. Kita tahu mereka menjalankan tugas dengan amanah. Yang kita pesan sekarang adalah dia punya menerusi lembaga pengarah. Pada kita, isu dia itu keputusan yang dibuat oleh kerajaan dan juga Tabung Haji. Yang kita petikan sekarang adalah in the first place, tindakan Tabung Haji dan juga pengurusi lembaga pengarah dia membeli tanah itu. Jadi dalam keadaan 1MDB ni kita tahu ada isu hutang 40 bilion. Dia seolah-olah bail out lah untuk menyelamatkan 1MDB ini dan menggunakan wang kerajaan. Yang didedahkan dalam pusat itu, kalau kita tengok ada board paper, saya tak bawa lah board paper. CEO Tabung Haji telah beri, dia telah mengaku bahawa telah pun berlangsung pembelian semua. Cuma dia nafikan yang pasal dia lah. Dia mengaku satu, tidak mengaku.